Hello, assalamualaikum dan nama aku Fazrin. Hari ni aku nak buat video vlog. Sebenarnya kita sekolah kita nak pergi parlimen dengan parlimen dengan planetarium. So video ni akan agak awkward sebab aku jarang buat video yang jenis bercakap ni kan. Lagipun aku buat yang video macam cakap ni sebab boleh aku build confident depan kamera dengan cakap dengan orang. So nanti kan. Tak ada sik ke cikgu? Tak ada sik cikgu. Din. Tak ada cikgu. Cikgu. Fisio. Rizki. Rasain lah. Rasain. Sun kiss bye. Kita sampai mana ni? Sampai mana? Sampai istana, istana negara. Museum, museum. Museum negara. Peace, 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 peace. Speech, speech. Cikgu, cikgu, cikgu. Saya power science kan? Ha? Saya power science kan? Power. Museum binatang. Binatang? Hai, Wan. Kak. Hai, Kak. Thank you, cikgu. Tak, saya make a video. Nampak tu. Aduh, fuck kan ni. Kita kat museum di Raja. Untuk rakyat, apa ni rakyat? Rakyat museum, guys. Okay, guys, tu kita boleh nampak kan. Bangunan daripada agak-agak peach dan warna kuning. Cera, Cera. Ah, sikit. Hai. Ni rumah battle je. Di depan sana. First time datang ke? Ni kawan-kawan battle. Jom sikit, okey? Ya, kita buat house tour sekarang. Jom, jom. Let's get it! Tia, berapa tingkat dia? Macam 2, 3, 4. Ui, masuk, masuk. Kau biasa, biasa. Eh, sampai-sampai dia duduk eh? Why you call me ah? Huh? Why you want? Jadi ke atas. Oh, okay. Bap, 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 bap. Hi. Oh, yang ni, ni muka babi. Cikgu. Cikgu segak air ni ah. Salam. Ah, oh, sakit, sakit, sakit. Sakit. Alright, now. Open your shoes. Penat aku kapa pagi tadi, kat sekolah. Sekarang sudah buka, sudah buka kasut. Awak van, van. Van dengan van. Buat vans. Vans. We bought vans. Ya, awak tak tahu. Kita tengok. 10 minit dah. Lagi. 10 minit. Tunggu dalam ni ada apa? Istana negara ni. Istana negara. Cuba explain apa yang ada. Ni masuk dulu. Okay. Jadi sorry tadi tak dapat record sebab dalam tu tak boleh nak record. So bye bye. Cikgu bye bye aku. Bye. Bye bye. Bye. Mana dia? Bye sikit. Yo. Hey, kita tak dapat pergi planetarium dulu mah. Ma. Content tak ada ah. Bye bye, selamat datang ke museum.
sujud. Kita tahu tak kita nak bergerak ni. Siapa? Baik awak viral kan. Eh, bye-bye. Mana ada pojok kat? Dia pojok. Vroom, vroom, vroom. Tahu dah, tahu dah, tahu dah. Tahu dah. Jadi, tapi apa pun, Seven up. Tak sekarang ni, phone bagi KPY. Sebab parlimen memang tak ada masuk phone. Sama YB persidangan Batu Lapan. Apa cikgu belajar hari ni? Belajar apa? Pandang dan lihat. Pandang dan lihat. Apa beza pandang dan lihat? Topik, tadi dia bisa ada topik pasal apa cikgu? Cikgu, cikgu ni belajar apa je dekat parlimen ni? Rakam. Ahli Budiman, rakyat, dewan negara. Tadi dia orang bincang sama? Saya dah lupa ke? Ahli dewan negara ada berapa orang, ahli dewan rakyat ada berapa orang. Oh, best lah tadi lah? Apa dia? Best lah tadi. Awak ini first time cikgu masuk ke? Bang, buat apa tu bang? Nisatkan bang, bang. Bang, buat apa tu? Cakap sikit. Yo. Ustaz, bodoh. Tadi berhenti dekat dengan entrance kan. Kita nak balik tu. Jauh tu. Around dalam 200 meters. I think. No, depan tu. Blogger, I'm blogger. Bosku. Mai tali ah. Mai tali. Ma. Tolong ah. Wow. Sit right. Sit right. Sit ah. Keluar agak sekali. Keluar agak. Kata nak keluar. Tengok. Ni baru konten. Boleh buat konten. Hai. Rakam diri sendirilah. Cikgu, dia tak nak haikan saya balik, Cikgu. Dia tak nak haikan saya balik. Sebagai orang Malaysia kan, kalau korang tak tahu apa benda ni yang tengah nampak cara orang atas tu, so, malu lah kalau korang tak tahu. Ma, apa benda yang kat atas tu? Tugu negara. Apa melambangkan tugu negara tu apa? Melambangkan. Kalau orang tengok tugu negara tu apa? Perjuangan apa? Orang-orang dulu lah berperang. Alamak, itu tak tahu. Sekarang nak pergi sana kan. Kena berpusing tu. Dan malam lampu ma. Ha? Kau tengok tu gede-gede. Ni dari set belakang dia. Dan ni salah satu nama perwira-perwira yang terkorban memperjuangkan tanah air. Oh ya, yeah. Ni nama-nama dia orang ni. Ya. Yeah. Oh, aku pun tahu dah sebab aku tengok tadi tengok kan. Cara Robinson. Untuk mengingati jasa pahlawan-pahlawan yang gugur. Oh ya, yes, yes. Untuk mengingati. Daripada tahun 19. Tak tahu kau boleh baca ke tak. Ha, boleh baca, yes. Cikgu nampak kan? Banyak yang turis kan? Ha. Turis yang sangat lawa, comel-comel. Ni pun turis juga kan? Bang? Turis eh? Saya turis. Dari negara? Dari UK. How you can speak Malay? Saya dah lama duduk sini memang lah. Where your accent this? Dah ditelan zaman. Oh, you can take picture of me kan? Yeah, sure. So you. Ah, okay, you. Alright, done. Move away. I want. Turun dan panas. Then, let me see the photo. Later. Okay. Bus. Now, kita nak naik. Bus. Wi-Fi. Jom. Masa dah time. Wih, free Wi-Fi. Okay, kalau kau datang sini, kau boleh pergi makan. Okay, kat atas kedai tu, nampak je gempak. Tak akan kasi harga, mesti mahal. Kita kena support ekonomi negara. Yang ni, yang ni 7 UMK Mirfly Jinilo. Tak salah aku nak tutup apa malu. 7 Baik cikgu,
Terima kasih. Thank you uncle. Terima kasih. Ya uncle pula. Aku panggil uncle. Aku salah panggil. Kita dah sampai sekolah. Sekolah aku. Rumah dia. Nak pergi makan ni. Ya akhirnya sampai. Apa apa bang? Say bye bye. Hui, bang bang, say say bye. Don't cover your face, don't cover your face. Malu lah. Jangan lupa subscribe, like dan comment. Jangan lupa follow Instagram tu orang, Fagus Industries and link aku kau buka bawah, jangan risau. So yes. Should fuck her in the best. Make a city run my town. No, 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 I'm a prince here, man. All we talk about is checks.